Lepas tu ada sebiji kereta laju lah lalu sini. Oh ya ke? Ha. Selain tu ada abang tu apa-apa lagi? Ha, tak ada lah pula. Oh ya. Ha, dia tu tak apa. Masih lah. Abang sini nak tanya sikit bang. Abang ada nampak apa pun laku kat sini? Nampak ada nampak orang buat kereta laju je lah. Selain tu? Abang ada nampak lagi? Tak ada. Oh, abang ada perasan nombor pelik? Tak nampak. Nampak tu. Nampak nombor pelik. Nombor dia tak apa lah. Si. Kita mana tahu. Tadi kan kita nampak ada kereta lalu kat situ tadi. Oh, lagi apa adik nampak? Kita ada ha, dua orang perempuan. Tak tahu lah perempuan ke lelaki ke. Dilihat orang. Oh, adik ada nampak dia orang pergi mana? Nampak kita dah lepas kejap. Kita dah radu kereta tu. Ya, adik nampak dia pergi mana tak? Arah sana. Oh, ya. Yeah. Ha. Dia dalam kereta tu berapa orang ke? Tak perasan sebab cermin gelap. Oh, ya ke? Hmm. Dia tu tak apa dah masih. Must take picture first for evidence. Okay, right. Right. I think she's still breathing. Yeah. So we must hurry up. Call the ambulance. Okay. Right. Okay. Hello. Please come hurry up. Please come hurry to Bahau because
we have case at here.